Chemistry is awesome. Okay, kelas. Okay, jadi in today's lesson, uh, kita akan mula dengan inilah Eh. Kita akan uh, start dengan chapter 1 and chapter 2. And saya akan gunakan this uh, soalan pasir eh, untuk uh, SK015 tahun 2019-2020 kelas. Okay, so seperti mana? Right, so kita tengok kelas eh. So, soalan yang pertama. <coughs> right, So soalan ni kalau kita tengok panjang kan nampak tak soalan satu ni dia ada banyak pecahan dia ada 1A, 1B, 1C sampai 1D Ha. Okay ha, sebab apa? Sebab tu lah yang saya cakap tadi sebab soalan uh, chapter 1 adalah satu chapter yang agak panjang so that's why soalan dia banyak. Okay kita start dengan the first question 1A. Ha, ni secara tak langsung kita uh, revise baliklah kita recall baliklah apa yang dah belajar dalam the first chapter sebab kadang ada yang dah lupa kan sebab dah lama sangat Ni eh, tinggalkan chapter 1 ni. Okay kelas 1A. Alright. So kita dapat kat sini. <coughs> bromine has two stable isotopes. Ha, ingat lagi tak? Isotopes. Okay, kita ada bromine 79 and bromine 81. Okay, ah, ya. Yes. sebelum saya lupa. Ha, ah, kalau you all nak tahu eh, you all punya exam nanti, dia adalah uh, soalan lah dalam dua bahasa lah ataupun dua language. Nah, kalau buat, soalan dia macam ni lah. Dia ada English dekat atas and then dia ada untuk yang uh, translation dalam BM dekat bawah. Okay. Okay, so kita tengok soalan yang pertama. By comparing the number of subatomic particles of these isotopes, explain what is meant by the term isotopes. Itu soalan yang pertama. And then second, determine the number of electrons of bromide ion. Alright, class. Jadi sekarang ni, soalan pertama tu, sebenarnya soalan question number 1A1 eh, dia minta apa tahu? Dia minta apa itu isotop? Dia nak definition lah, definition of isotope. Cuma, okay, the, apa ni, dia punya catch dia dekat sini, dia nak you gunakan the given isotopes itu, bromine 79 and bromine 81, you gunakan the given isotopes itu untuk you explain apa itu isotope. Jadi, jangan setakat you just bagi definition sahaja, kita set tahu oh, you all, uh, memang memang you all boleh bagi definition tu kan cuma macam mana you nak relate dengan the given isotopes okey cuba kita jawab soalan ini eh okey so sekarang kita tahu eh bromine ada dua isotop okey bromine 79 and bromine 81 kan okey so daripada this uh, given two isotopes eh for example bromine 79 okey apa maksud bromine 79 okey so, sekarang semua tahu kan 79 ni refers to apa kelas Ingat lagi tak? kelas ni 79 dan juga 81 ni ini merujuk kepada nukleon ah number of nukleon neutron and proton ah uh, okey tak ah, betul bilangan neutron ada tadi ada sebab sebut number of nukleon sebenarnya bukan number of nukleon tau nukleon number okey nukleon number itu itu adalah Uh, yang sebutan yang betul ni. Eh. Jadi kalau kita lihat sini 79 dengan 81 what is this? Juga dikenali sebagai apa? So ini adalah mass number. Ingat lagi tak? Mass number kan? Okay. Jadi sekarang ni uh, kita tahu eh, uh, 79 ni dia, uh, dan 81 ni dia merujuk kepada mass number. Dan what is mass number? Mass number ni adalah hasil tambah apa? Protons plus neutrons. Okay. Sekarang kita tahu bila kita sebut isotope kan? Kelas kan? Isotope apa yang sama yang sama adalah protons kan bilangan proton tak berubah kan bilangan proton dia sama maksudnya uh, 7 uh, bromine 79, 79 ada 35 protons dan juga bromine 81 also has 35 protons cuma yang membezakan adalah here see the number of neutrons. Okay, macam mana dapat ni? Bilangan neutron ni. Jadi uh, mass number tadi, for example 79 minus 35, you akan dapat 44. Okay, ataupun 81 plus, uh, minus 35, you akan dapat 46. Jadi based on this two, that's why statement yang dua ni, you kena tulis. Kita kena tulis dalam jawapan ni. Eh. Sebab apa? Sebab kita nak gunakan this uh, given isotopes untuk menerangkan eh, apa itu isotop. Jadi from this two, apa, apa you nampak kat sini? Kita tahu these two are atoms of the same element. Kenapa same element? Sebab dua-dua ni adalah daripada elemen bromine ataupun bromine element. Cuma yang membezakan apa? Dia mempunyai same proton number tetapi different number of neutrons class. ini satu caralah eh you nak jawab eh ataupun kalau you tak nak jawab macam ni, you juga boleh tulis uh, apa itu isotopes eh isotopes are Atoms. Ingat, bila you nak tulis isotope, dia mesti atoms. Plural, kelas. Dia mesti more than one. You tak boleh kata isotope adalah atom. Kalau atom satu sahaja, we don't call it as, as isotope. Isotope ni mesti more than one. That's why kadang-kadang benda-benda macam ni, you you salah okay, tulis, uh, for example, you tak letak S here, so dia memberikan different meaning. So, kalau different meaning, that is wrong lah. Salah lah you punya jawapan ni. Eh. So, Berhati-hati tu, kelas. Okay, jadi in this case, yang kedua ni kalau kita nak jawab macam dekat atas, so what are isotopes? Eh? Isotopes are atoms having the same number of protons, in this case berapa? 35, okay, but different number of neutrons. Okay, kelas ni, eh? so inilah dia. Apa yang dikatakan dengan uh, isotopes, eh? uh, the definition of isotopes, dengan mengambil kira the given uh, isotopes ni dalam list, question eh. Bromin 79 and Bromin 81. Alright. Seterusnya eh. Okay ni kita dah selesai. Saya rasa ni tak, ni tak ada masalah Maksudnya, sangat lah kan eh. Yes. So if I if just only write the last statement only how many marks can I get? Okay. Uh, so untuk untuk this question saya, dia punya markah dia dua ni saya rasa. Okay. Maksudnya kalau you just bagi definition saja dekat bawah you just dapat satu sajalah. Kan ini actually ini one mark Okay, ini actually one mark. Dia jadi one plus one, two kan? Ha, jadi soalan ni sebenarnya dua markah je. Okay, so clear eh. Sebab tu saya kata, uh, jangan bagi uh, definition tu secara general sebab soalan ni pun dia minta apa? Dia minta you compare the number of subatomic particles. Maksudnya dekat sini pun, dia dah, dia dah sebahagian daripada soalan tau. Eh, Serena eh, dan juga yang lain-lain ni. Dia, dia, dia actually, dia, it is a part of the question. So that's why bila you dia akan diberi markah lah sebab dia memang dah tanya kan dia minta you compare the number of subatomic particles of this isotope kan nampak tak bila disebut subatomic particles you you sepatutnya kita kena compare itulah sama ada proton neutron kan ha, you, kita jangan ambil secara umum ha, kita kena tunjukkan berapa proton dia berapa neutron dia Okay. right kita tengok pula soalan yang kedua uh, determine the number of electrons of bromide ion Okay. Ha, ini pun benarnya simple kan? Tapi kadang-kadang ada juga yang tersilap eh, jawab. Eh. Okay, kita tahu sekarang ni, what is bromide? Bromide is an anion. So, bila anion means, dia dah gain elektron kan? Dia dah terima elektron. Ataupun kita boleh katakan bromide has one more electron compared to protons. Maksudnya, dia punya number of electron adalah greater than proton. Okay, ataupun kalau you nak, you boleh, you boleh tunjukkan dalam bentuk calculation lah. You tunjukkan ni, eh, ataupun dalam bentuk figures, eh, dalam bentuk numbers. Okay, so therefore, bromide ada berapa? Actually, pada keadaan asal, bromide, sorry, bromine has 35 protons kan? Tapi bila bromine atom terima satu elektron, so dia dah jadi bromide. Okay, jadi dalam keadaan atom asal, bilangan proton dan bilangan elektron sama, 35, 35. Tapi bila bromin tadi terima satu elektron, dia dah jadi bromide. So therefore dia akan ada berapa elektron? 36 elektron. Jadi ini pun samalah kelas eh. Satu you buat comparison. Here one mark. So ini you akan dapat satu lagi. Okay. So dapat tak total you akan dapat four marks lah eh untuk this question. Right. So ni pun saya rasa tak ada masalah sangat lah eh. Ini se-simple question sahaja. Uh, tapi kadang-kadang eh, benda yang simple itulah yang you all buat kesilapan. So be careful eh, Class, Right. Kita move on to the next question. Question number 1B. Nampak? Ini pun sebenarnya benda yang you dah familiar tau. Kalau baca soalan ni, you dah pernah buat dah soalan-soalan ni sebelum ni kan. Uh, apa ni? Combustion Analysis Class. Uh, dan kalau saya tengok lah eh, Uh, trend dia uh, uh, actually soalan yang melibatkan combustion analysis ni agak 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 popular eh uh, agak popular dalam dalam exam. So manalah tahu kan tahun ni keluar lagi uh, untuk this uh, combustion analysis ni. So hopefully you boleh score lah. Okay, now let's look at the question. In a complete combustion, okay, one gram sample of W. Kita ada W sebanyak satu gram. Okay, kelas eh. Dibakar okay, was burned to produce 2.52 grams of carbon dioxide, okay, and 0.443 grams of water vapor, okay. Dan ini dia bagi, eh, dia punya uh, general formula dia lah, eh, untuk this W. So, daripada this general formula, kita tahu uh, W ni, dia ada three elements, eh, dia ada carbon, hydrogen, and oxygen. Okay, dia ada carbon, hydrogen, dan Oksigen. Jadi soalannya sekarang Determine the empirical formula class eh of this W compound Okay So macam kita nak buat ha, Okay sekarang kita tahu kan uh, This question nanti dia akan memerlukan uh, You all untuk Ingat lagi tak? Kena construct satu table tu uh, Bukan ice table eh <laughs> Ini table of uh, combustion analysis tu Di mana kita akan ada three elements, carbon Hydrogen and oxygen. And of course the the first part ataupun the first uh, apa ni dalam dalam table tu kita akan kira apa? Kita kena kira mass of each element. Remember kan kita kena kira dulu berapa mass of carbon, berapakah mass of hydrogen, berapakah mass of oxygen eh di dalam this compound W ini. Ha, jadi itu yang kita kena buat dulu kelas kita kena dapatkan dulu ini karbon berapa gram hidrogen berapa gram oksigen berapa gram maksud daripada 1 gram of the sample berapa berat karbon berapa berat hidrogen berapa berat, berat oksigen so now let's look at how to solve this question dan ni markah dia kelas ni eh? 6 marks nampak tak 6 marks jadi agak agak banyak jugalah eh markah dia eh okey kita tengok yang pertama so as usual the first thing that you need to do class kita tuliskan dulu the equation untuk combustion. Okay, so kita tahu combustion of W mesti memerlukan oksigen gas. Kan kita tahu, uh, actually uh, kalau nak tahu eh, this uh, adalah satu organic compound lah. Eh. Jadi maksudnya kalau dibakar ataupun kita kata dia adalah uh, ni, so dia akan menghasilkan apa? Carbon dioxide and water Dan ini berat dia. Ini adalah the mass of carbon dioxide produced. Ini adalah the mass of uh, water vapor produced. Okay, So, seterusnya kita kena buat apa? Kita nak kira dulu kan. Berapa berat karbon dalam karbon dioksida dan berapakah berat hidrogen dalam air. Okay, kenapa kita boleh kira karbon dengan hidrogen dulu? Why not kita kira oksigen dulu? Ha, sebab apa? Sebab, macam ni tau kelas. Dalam compound uh, kita ni, okay, ada oksigen. Kan? And then bila kita tindak balaskan, kita buat pembakaran, maksudnya dia memerlukan oksigen. Jadi sekarang ni kita tak boleh directly kira oksigen dulu. Sebab apa? Sebab kita sekarang ada dua sumber oksigen. Satu oksigen that came from the compound itself and second adalah oksigen that came from oxygen gas yang dikirakan dalam combustion. So that's why kita tak boleh kira oksigen dulu. Kita boleh kira carbon dengan hydrogen dulu. Ingat lagi tak cara dia? Ha, macam ni eh. Ni, mungkin ada yang dah lupa ni. Okay, kita, first kita buat untuk carbon dulu eh. Okay, sekarang kita tahu 44 grams of carbon dioxide contains 12 grams of carbon. Okay, for those yang tanya, eh, sir, mana datang 44 gram ni? Okay, 44 grams ni apa? Ini kan adalah molar mass of carbon dioxide, kan? Molar mass of carbon dioxide kan 44 grams per mole class. Apa maksud dia ni? Maksud dia, 1 mole carbon dioxide weighs 44 grams kan satu mol carbon dioxide uh, apa ni berat dia 44 grams dan kita tahu dalam satu mol carbon dioxide ada berapa mol carbon ada satu mol carbon kan one mol of carbon dioxide contains one mol of carbon dan kita tahu pula one mol of carbon berapa berat dia 12 gram kenapa 12 gram because that is the molar mass of carbon atom 12 gram maksudnya 1 mole of carbon berat dia 12 gram. Jadi kalau you ada 44 gram of carbon dioxide so dia akan mengandungi berapa? Dia akan ada 12 gram carbon. Okay, why? Because ini 1 mole. Kan 1 mole of carbon dioxide kan contains 1 mole of carbon kan? Ha, jadi kalau 44 grams of carbon dioxide sebab tu kita akan ada 12 gram carbon. Cuma dalam this reaction kita tak ada tau. Kita tak ada uh, apa ni carbon dioxide tu is not uh, 44 grams. Okay, berapa gram? Sekejap, sekejap. Kenapa kat sini 1.1 ni 2.52? Sekejap kelas ni kita tengok balik soalan. Oh, soalan berapa? Oh 2.52 salah ni. Okay, ini bukan 1.1 eh. Ini actually adalah 2.52 kelas. Typing error. Okay, 2.52 grams. Okay, So kita tengok eh. So kita kalau kita ada 2.52 grams of carbon dioxide, so dalam this 2.52 grams of carbon dioxide ada berapa gram carbon? So when you calculate this, you akan dapat 0.6873 grams of carbon dalam 2.52 grams of carbon dioxide. Jadi inilah dia kelas berat carbon dalam 1 gram ni. Dalam 1 gram sampel of W ni akan ada 0.6873 gram of carbon. Okay, and then kita kira, kira pula untuk hydrogen. Okay, sekarang kita tahu eh, kita tengok pula untuk water ni, water vapor plus, kita tahu sekarang ni, one mole of water contains berapa mole hydrogen? Dua kan? So, there are two moles of hydrogen in one mole of water. Okay, So bila ada dua mol of, uh, hydrogen dalam satu mol air, so bila kita tuliskan macam inilah, nampak tak? 18 grams of water. Kenapa 18 grams of water? Because this is mass of one mol of water. Okay, dan kita tahu one mol of water tadi contains two moles of H. Kan, dua mol hydrogen. So, dan kita tahu eh, satu mol air berat dia 18 gram dan 2 mol hidrogen berat dia 2 gram kan jadi that's why 18 grams of water vapor tadi contain 2 grams of hydrogen but in this case in this case class uh, berat water vapor berapa okay given in the question okay. ada orang nak masuk Okay. Eh, sekejap eh, sekejap. Saya tengok balik soalan. Kita 0.45 ke 443? Hmm. Oh, no, 443. Mana datang 45 ni? Sekejap eh, ini bukan 0.45 ni eh. So, 0.443 kelas. Okay. Jadi, kita ada 0.443 grams of water vapor. So, therefore, bilangan hidrogen yang terdapat di dalam this 0.443 grams of water vapor hanyalah 0.0492 gram sekelas. Okay, so inilah dia. Dia punya berat hidrogen. Nampak tak? Jadi sekarang kita dah tahu apa? Kita dah tahu berat karbon, kita dah tahu the mass of carbon, the mass of hydrogen and macam mana kita nak kira the mass of oxygen. Ha, kelas, macam nak kira the mass of oxygen? Tolak. Ha, tolak lah kan. Kita tahu berat dia 1 gram kan. The whole compound ini, the mass is 1 gram. Jadi 1 gram minus 0.6873 minus 0.0492 then finally you akan dapat mass of oxygen eh, which is 0.2635 grams. Okay. So dah dapat kira benda ni. Seterusnya apa kita akan buat? Kita akan masukkan dalam this table class. Ha, jadi kita punya table akan ada three columns lah. Satu untuk carbon, hydrogen, oxygen. Okay. So first kita lengkapkan dulu the, the masses. So ini the mass yang kita dah kira tadi. Okay. Remember 0.6873 grams of carbon, 0.0492 grams of hydrogen and 0.2635 grams of oxygen kan. Right. And then kita akan kira mole. So how to calculate mol. Ah, ha, kelas macam nak kira mol? Yes, over molar mass. Yes, mass divide by molar mass. Okay, jadi untuk carbon, nah inilah dia, you akan dapat. Okay, 0.0573. Okay, untuk hydrogen, okay, 0.0492 mol. And untuk oxygen, then you akan dapat 0.0164 mole kelas. Okay, kelas saya nak, ni saya nak ingatkan ya, kadang-kadang uh, saya pernah jumpa lah ada student, dia masih lagi keliru tau. When it comes to molar mass, kan, untuk lah contohnya kan, ada yang diguna 8. Ingat, 8 tu itu bukan, okay, that is not the molar mass. 8 tu apa kelas? 8. Itu adalah proton number, kan, of oxygen. Itu bukan dia punya Okay, bola mes. Jadi, be careful eh kelas ni eh. uh, sebab kadang-kadang ada yang buat kesalahan-kesalahan yang macam inilah. Okay, nanti bila you dah salah kat sini, nanti bila you nak tentukan dia punya mole ratio, dah dia salah nanti eh. So, be careful. Okay. Uh, dan satu lagi, uh, it's better bila you buat apa-apa calculation kelas, tolong eh jangan lupakan the units. Okey, at least kalau you letak unit, you boleh tahulah kan apa yang salah sebab kalau tak boleh cancel itu, maksudnya ada something wrong somewhere lah. Okey. Right. So seterusnya bila you dah calculate the moles, okey you know what you have calculated the moles, kita akan kira mole ratio. Okey, macam mana nak kira mole ratio? Kelas, macam nak kira mole ratio? What should we do untuk nak calculate mole ratio? Bagi yang paling kecil. Yes, apa yang paling kecil? Ah uh, mol. Ah bagi dengan the smallest mol. Maksudnya so, yeah, mol yang yeah, semua mol ni eh, kita bahagi dengan the smallest mol. Jadi in this case the smallest mol adalah oksigen. Kan? Right? 0.0164. So kita akan bahagikan ketiga-tiga mol ini. Okey, yang pertama untuk karbon, bila you bahagi dapat 3.5. Untuk hidrogen you akan dapat 3. Okay, dan untuk oksigen, you akan dapat one. Alright, plus. Ha, ini yang saya nak okay, tekankan juga. Ha, ingat lagi, eh. Kalau you dapat macam ni, kan, 3.5, 3 ataupun 1, okay, ingat. Uh, untuk empirical formula, please, eh, try to avoid any uh, decimal points lah. Maksudnya, jangan bagi dalam bentuk perpuluhan. Biasanya, kita akan bagi dalam bentuk nombor bulat lah, eh, whole number ataupun apa, uh, nombor bulat kan. Okay, jadi kalau 3.5, boleh ke kita simply bundarkan jadi 4? Boleh ke? No sir. Ni kelas. Ha. Boleh sir. Eh? Kita, kita tak boleh, tak boleh. Eh? Ha, jangan. 3.5, you tak boleh simply bundarkan dia jadi 4. No, this is wrong. Okay, saya tahu mathematically, yes mathematically betul 3.5 ni kalau kita round up dia dia akan dapat 4 lah sebab kalau anything yang 5 and above dia kena di pada nombor yang paling tinggi kan dia lebih tinggi betul 3 akan dapat 4 tapi dalam chemistry no it won't happen macam itu eh macam dalam chemistry jadi apa you all kena buat kita kena darabkan dengan satu nombor lagi supaya kita akan dapat whole number ataupun kalau tak dapat whole number pun kita akan dapat satu nilai yang sangat hampir uh, ha, dia macam ni tahu kalau 3.9 yes 3.9 is okay untuk kita round up dia jadi 4 tapi kalau 3.5 ni beza dia adalah 0.5 tau still adalah jauh daripada 4 sebenarnya jadi kita tak boleh buat macam tu Dan apa kita akan buat ok kita cuba kita kena buat try and error lah jadi in this case cuba ini kita darab 2 ni times 2 so ni punya times 2 so ni punya times 2 jadi kita kena buat apa? You kena dapat 7 6 2. Class, nampak tak? Semua nombor bulat. Kan? Jadi in this case itulah dia. Ini mole ratio untuk carbon, hydrogen and oxygen. Kan? And then finally apa empirical formula dia? You akan dapat C7H6O2. Okay, so this is the empirical formula of W tadi. Okay. Right, so that's it untuk this question. Ada apa-apa nak tanya tak? Um, okay, untuk soalan. Uh -huh. Sir, uh, nak tanya boleh? Kalau you tanya uh -huh. kan uh, untuk question ni saya tak tulis dia punya formula apa? Equation, uh, tolak markah ke? Equation hmm. yang mana? Equation Or yang awal-awal tu? Hmm. Uh -huh. uh, sebab macam ni tau uh, dia, saya nak, sebenarnya susah nak jawab soalan ni sebab dia macam ni skema ni dia dia berubah-ubah tau ada ada tahun uh, equation tu tak diberi markah ada tahun equation tu ada markah kan jadi kalau saya lah personally tu saya sebenarnya kalau kalau bila nak cerita benda ni saya tak saya tak suka you all uh, terlalu depends pada markah tau you jawab seperti mana yang you belajar Kan? Seperti mana yang saya ajar you all sentiasa mula dengan equation kan? Jadi tulislah equation itu. Okay? ada, kalau ada rezeki you all kat situ ada markah kan? tapi kalau tak ada markah pun tak ada apa. Tak tak, tak rugi pun kan? Tak tak benda tu tak ada apa pun kan? Just simple equation je kan? Jadi kalau saya lah better you write the equation. Okay? Atau nak cerita macam ni lah. Kalau you all betul-betul nak apa? Uh, sebab unit sebab student ni dia, yelah dia nak buat something tu dia mesti nak benda yang ada markah kan. Jadi kita anggap benda tu ada markah. Uh, baru you tak tinggal. Uh, kan? Sama lah dengan unit-unit ni kan. Anggap unit tu penting dan unit itu kalau you tak tulis, you tak dapat markah. Uh, kan? Sebab kalau tak, itu yang dia tak ambil apa, yang macam ambil mudah benda ni kan. Eh? Jadi kalau saya lah personally, saya akan uh, minta you tulis equation. Okay? Boleh? Betul. Eh? Thank you. Ah, uh, Okay. Alright, kita teruskan dengan soalan C kelas. Okay, C ni 7 marks. 7 marks. Dia dah mula makin banyak ni. Dia punya markah dia kan. Right, so kita tengok eh apa soalan dia ni. So kita ada calcium acetate. Di mana calcium acetate is a substance yang digunakan untuk nak mengurangkan eh uh, paras fosfat dalam pesakit-pesakit uh, uh, yang mengalami kegagalan buah pinggang ni. Eh, uh, Okay yang peringkat-peringkat akhir lah biasanya eh Di mana dia digunakan untuk apa Untuk nak me mengurangkan tadi eh uh, Level of phosphate Dekat dalam buah pinggang tu Okay sekarang dalam suatu eksperimen Apa yang ada kat sini eh Kita ada 250 ml eh 250 ml Of 0.25 molar Calcium acetate Okay solution was prepared Okay soalannya adalah Determine the molality class. Ha. Hati-hati, baca soalan betul-betul. Eh. Molality with, with an L. Bukan R. Eh. Bukan molarity. Eh. Molality of the solution with a density of 1.509 grams per milliliter. Okay. Ha, dia minta you kira molality of this calcium acetate solution. Okay. Kita cuba buat soalan ni. Eh. Right. So firstly, okay, kita tahu sekarang ni kita ada 0.25 molar calcium acetate solution class. Okay, dan kita tahu katakanlah eh let's say uh, walaupun dalam soalan ini dia tak bagi tahu kan uh, apa ni kalau kita tengok balik pada soalan dia just bagi tahu kita ada 250 ml okey 250 ml of the solution okey sekarang ni katakanlah let's say the solution is 1 liter So kalau kita ada satu liter of this solution, maksudnya itu yang kita akan ada 0.25 mole of calcium acetate. Ha, faham eh? Ha, ini kalau kita ada satu liter. Kenapa saya kata macam ni? Sebab dia punya molarity adalah 0.25 molar. Kan molarity itu apa maksud? Mole of solute okay, divide by liters of solution kan? Ingat lagi tak? Molarity. Jadi kalau kita ada 1 liter solution, maksudnya dalam solution itu akan ada 0.25 mol. Ha, tapi sekarang ni kita ada berapa berapa liter solution? Kita ada 0.25 liter sebab apa? Kita hanya ada 250 ml of the solution. So kita nak kira sekarang ni dulu berapa mol sebenarnya calcium uh, acetate di dalam 250 ml larutan tadi. Okay. Dan dalam soalan juga kita diberi apa? Kita diberi density of solution. Kan? Uh, which is uh, 1.509 grams per milliliter. Okay. Faham, kan? Okay. And then kita tahu density of solution equals to mass of solution divide by volume of solution. Alright. So sekarang kita nak kira mass of solution dulu. Kenapa kita nak kira mass of solution? Sebab remember, kita kena kira apa sekarang? Kita kena kira molality class. What is molality? Apa definition molality? Ingat lagi tak? Mole of solute. Mole of solute. Okay, divide by In kilogram of, of, solvent. Ah, ha. Tapi saya tak, kan saya dah pesan eh, kalau boleh elakkan guna mass of solvent. Terus tulis kilograms of solvent. Supaya you dah clear, okay, mass mesti dalam kilogram. Ha, sebab kalau you tulis mass of solvent, nanti mulalah. Okay, bila exam, biasalah. Bila exam ni, kadang ada bisikan-bisikan yang datang kan. Eh, kilogram ke gram? Kilogram ke gram kan? Jadi terus tulis kilograms of solvent in class. Tak payah fikir lagi apa unit dia. Okay, eh, jadi mole of solute divide by gram of solvent. Ingat, solvent. Eh, pelarut. Bukan solution eh. Solvent, pelarut. Okay. Jadi sekarang ni, from the given density, itulah yang kita kena buat. Eh. Kita kena kira dulu berapakah mass of solution. Jadi density of solution times dengan volume of solution. Okay. Sebenarnya kalau you nak tahu, uh, actually kenapa saya guna 1 liter ni, ini actually kita punya assumption lah sebenarnya. Ingat lagi tak? Soalan ni kan kita kena buat assumption. Okay. Katakan sebab dia tak tulis je dekat sini. Sepatutnya kena tulis ni. Kita tulis let's say assume apa? Volume of solution is one liter class. Nampak tak? tak. Kita assume larutan uh, satu liter. Jadi kalau volume of solution is one liter, so bila kita kira mass of solution, itu yang kita akan dapat 1,509 grams. Okay, that is the mass of solution. Okay, right, seterusnya. Apa kita akan buat? Kita akan kira mole pula. Eh? Mole of uh, calcium acetate tadi. Jadi mole of calcium acetate equals to apa? Mass of calcium acetate divide by molar mass of calcium acetate class. And then you solve for this. Okay, kita, sebab kita nak kira mass dia sekarang. Kan, jadi mole tak ada masalah sebab mole adalah 0.25. Nah, kenapa 0.25 class? Sebab kita assume apa? Solution itu satu liter. Jadi kita sekarang kita tahu kalau solution itu 1 liter, dalam tu akan ada 0.25 mol of calcium acetate. Kan? And then kita darabkan dengan molar mass of calcium acetate. Nah, In eh, ini lah you kira lah. ini, ah, macam mana you nak kira eh. Molar mass of calcium acetate. So ini pun kena hati-hati Sebab kadang-kadang bila kita kira molar mass ni. Kalau kita salah kira. Nanti dia akan memberikan jawapan yang salah dekat sini. So hati-hati bila nak mengira this. Molar masses right? And then you solve for this, you're going dapat 39.525 grams class. Jadi ini adalah mass of calcium acetate. Okay, faham eh? Semua orang eh? Okay, tapi bila kita nak kira molality, kan? Molality, molality sama dengan apa? Mole of solute divide by kilograms of solvent, kan? Jadi kita kena kira dulu berapa berat solvent. Jadi sekarang kita dah tahu mass of solution, you dah tahu mass of solute, boleh tak kira mass of solvent? Okay. Ataupun air lah. Sebab kita punya pelarut sekarang adalah air. Jadi mass of solvent. Kita tolak lah kan. Mass of solution minus mass of solute. In this case, calcium acetate. Jadi 1509 grams minus 39.525 grams. Jadi you akan dapat dalam kilogram eh. 1.469 kilograms. Okay. So, faham semua orang eh. Ini adalah mass of water ataupun solvent yang kita gunakan untuk nak larutkan this 0.25 mole of calcium acetate. Right, seterusnya. Okay, kita nak kira pula apa? Ma molality kan? Molality. Okay, kelas. Jadi sekarang ni, to calculate molality, kita tahu mole of ni, calcium acetate. So, divide by mass of solution in kilograms. Okay, so 0.25 mol divide by 1.469 kilogram. Jadi, you akan dapat 0.17 mol per kilogram. Okay, any question class? Ada apa-apa nak ke tentang molality ni? Actually ini satu cara lah satu cara dia ada banyak cara sebenarnya kan untuk nak solve this problem Okay so ini ini inilah uh, one of the uh, Cara lah eh untuk you nak selesaikan this problem Sir? Yes? Macam mana dapat satu liter solution tu? Oh itu kita buat assumption kita assume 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 kita buat andaian. Kan soalan ni kan kita boleh buat assumption Kan Okay, yes saya tahu kalau baca soalan betul Soalan kata dalam in an experiment 250 ml Of 0.25 molar Solution of uh, calcium acetate ni was prepared Okay 250 ml sekarang kita anggap ni ya, kita assume yang larutan itu adalah 1 Liter kan 1 liter kan 1 liter jadi bila 1 liter bila kita calculate kita akan gunakan assumption yang kita ok daripada ah uh, nak dapatkan mass of solution nak dapatkan mass of uh, solute sehinggalah pada mass of solvent and then daripada situ lastly kita akan kira molality tu kita dapatlah boleh Okay. Ni okay. eh, kenapa kita uh, kenapa saya gunakan uh, kenapa saya assume volume of solution sebab kita nak kira mass of solution sekarang sebab kita diberi density class And we were given the density of solution so that's why it's better kita assume volume kan okay. lagi satu kenapa kita assume volume sebab kita nak kira mass sebab kita perlukan mass itu sebab kita nak kira molality Ha, dia biasa, biasa macam ni lah. Kalau kita tengok ada soalan lain, dia akan minta you kira molarity. Ha, biasa kalau molarity ni pula, uh, kita akan bahagi dengan volume of solution kan in liter ataupun liters of solution. Ha, itu mungkin assumption dia lain lah kalau kita nak buat assumption kan. Ha. Okay, so inilah untuk this 1C class eh. Right, uh, kita tengok the next question ataupun the last question untuk this question 1D eh. Okay. Right. So jangan terkejutlah kalau tengok statement soalan tu panjang-panjang. Kadang-kadang yang panjang itu dia punya cerita dia saja yang panjang kan. Soalan ni sikit je. Okay. So apa kita dekat sini? Magnesium hydroxide eh, is an antacid that is used to relieve indigestion. Okay. Sour uh, stomach and heart burn. Uh, ini kalau you all perasan kalau tengok dekat TV tu kan. Iklan apa ni? Gaviscon. <laughs> Gaviscon kan? Tengok kan Gaviscon tu pedih ulu hati kan dia minum dia dia, dia consume keviscon kan jadi dalam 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 produk-produk yang macam tu dia akan ada kandungan magnesium hydroxide. Nah sebab apa magnesium hydroxide ni adalah satu antacid. Antacid ni digunakan untuk uh, nak apa mengurangkan rasa uh, pedih ulu hati itulah. Okey, jadi apa yang berlaku eh dalam di soalan kita tahu nak prepare this magnesium hydroxide okey kita akan tidak balaskan apa? magnesium chloride dengan sodium hydroxide Okay, with the byproduct of sodium chloride okay uh, in an experiment a student uh, tak student mana ni, allowed 15.1 uh, grams of magnesium chloride to react with 9.35 grams of sodium hydroxide okay the question is calculate the mass in grams uh, did I mention situ, in grams of magnesium hydroxide. that could be obtained at the end of this experiment. Okay, class. Jadi, ha, ni sebab ada yang tanya tadi kan pasal equation. Ha, jadi dalam soalan ni, nak tak nak, firstly memang you kena tulis equation dulu. Sebab apa? Sebab this question requires kita untuk gunakan the stoichiometry relationship dalam dalam equation. Ha, you bukan setakat tulis equation saja, pastikan the equation is balanced class sebab kita nak guna dia punya stoichiometry dia. Okay, jadi apa kita akan buat? Firstly, kita akan start with the equation class. Jadi bila you write down the equation, so inilah dia class, dia punya equation dia. Jadi magnesium chloride bertindak balas dengan sodium hydroxide, kita akan dapat magnesium hydroxide. Okey, dan dia punya nilah side product dia juga dapat sodium chloride. Okey, and then you balancekan. So lepas sudah balancekan, inilah dia the balance equation for the reaction. Okay, so dalam kes ni, ah, uh, dia tak tulis fasa kan. Jadi dalam ni sebenarnya fasa tak, uh, dalam untuk chapter 1 ni fasa tak berapa penting sangat. Uh, dia yang penting phases tu bila? Bila you masuk chapter 4, chapter 5, kan, chapter 6, 7, uh, itu fasa itu penting. Uh, jadi biasanya kalau untuk uh, chapter 1 ni kalau you forgot to write the the the, the phases, ah, uh, it's okay, tak ada masalah. Eh, tak tulis pun tak apa. Okay, jadi kita ada uh, this equation class untuk reaction yang berlaku. Okay, seterusnya kita akan tengok pada hubungan ni lah. Right, seterusnya so, uh, sebelum kita pergi pada uh, itu dulu. Firstly, kita kira dulu uh, berapakah actually mole of magnesium chloride yang kita gunakan. Okay, kalau you read the question, uh, kita menggunakan berapa gram? Okay, kita menggunakan uh, dalam soalan itu we are use, we were using. 15.1 grams of magnesium chloride plus. 15, jadi nak kira mol dia, jadi magnesium chloride, it's molar mass, so that's why you akan dapat 0.1584 mol. And jadi itu adalah mol of magnesium chloride, you the reaction. Okay, and then kita akan do the same untuk sodium hydroxide. Okay, sebab kita diberi berapa gram? 9.35 grams of sodium hydroxide. Jadi from here kita akan kira dia punya mole juga. 0.2338 moles. Okay, who knows? Kenapa kita kena kira mole of these two reactants? Ini kenapa? To find And the one... reactant. Yes, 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 betul. Because kita nak tengok dalam reaction ini ada atau tak ada limiting reactant. Kenapa ha, tak? Itu yang saya risau ni tau. Sebab soalan ni kelas, kalau you baca dah soalan ni, dia ada sebut tak tentang limiting reactant? Tak ada. Kan? Dia tak mention langsung tentang limiting reactant. Jadi saya tak nak you ingat, Okay, kalau soalan itu tak sebut pasal limiting reactant, tak perlu cari limiting reactant. Nah, ha, itu yang bahaya tu. Okay, jadi dalam soalan ni sebenarnya, to solve for this, kita kena tentukan siapa limiting, siapa excess. Sebab apa? Sebab, kan you dah belajar kan, what is limiting reactant? Reactant that is, uh, which is completely consumed in the chemical reaction and limits the amount of products formed. Jadi maksudnya, kenapa, that's why penting untuk kita tentukan which reactant is the limiting reactant sebab quantity of product, in this case magnesium hydroxide, akan depends on siapa limiting. Okay, so that's why. Penting ya untuk kita apply limiting right turn kat sini. Right, jadi bila kita selesaikan benda ni, uh, kita masukkan dalam equation kan? So, bila kita masukkan dalam equation plus, kita tahu sekarang ni, 1 mole of magnesium chloride bertindak balas dengan 2 moles of sodium hydroxide. That is from the equation. From the balance equation just now. Okay, tapi kita ada berapa mole? Kita ada 0.1584 moles of magnesium chloride. So therefore, how many moles of sodium hydroxide needed? 0.3168 moles of sodium hydroxide. Tetapi, kita ada berapa moles sodium hydroxide? Ha. Okay, kita tengok dekat sini. The amount of sodium hydroxide in the reaction mixture is not enough to react with 0.1584 moles of magnesium chloride. Nampak tak? Sebab so, bila kita calculate tadi, nampak eh? kita cuma ada 0.2338 moles of sodium hydroxide. Sedangkan yang diperlukan berapa? 0.3168. So ini jelas menunjukkan bahawa sodium hydroxide tak cukup. Kan? Sodium hydroxide tak cukup ataupun sodium hydroxide adalah limiting factor because mole of sodium hydroxide needed adalah less than mole of sodium hydroxide available. So apa yang akan berlaku? In this reaction. That's why sodium hydroxide akan habis dulu. So bila sodium hydroxide habis dulu, okay, disebabkan dah jadi limiting reactant tadi, so apa berlaku? Jadi quantity of magnesium hydroxide akan depends on quantity sodium hydroxide lah. Betul tak? Sebab bila one sodium hydroxide dah habis, reaction berlaku lagi tak? Reaction akan stop. Betul tak? Jadi bila reaction stop, maksudnya dengan habisnya sodium hydroxide, reaction akan stop jadi that's why quantity product tu akan bergantung kepada quantity limiting reactant tadi. Ha, jadi itu penting eh untuk kita nak kena tentukan eh siapa limiting siapa excess reactant eh in this case. Jadi you solve for this since sodium hydroxide adalah limiting reactant tadi and then baru kita relate dia dengan product. Ha, jadi from the equation kita tahu tu mol of sodium produce 1 mol of magnesium hydroxide. Tapi kita ada berapa sekarang ni? Kita cuma ada 0.2338 moles of sodium hydroxide kelas. So, therefore, berapa mol magnesium hydroxide produce? You akan dapat 0.1169 mol of magnesium hydroxide. Okay. And then, soalan ni minta apa? Soalan ni minta you calculate the mass kan? Mass of magnesium hydroxide in grams. So, sekarang kita dah tahu mole of magnesium hydroxide produce. And then nak kira mole dia. Jadi mass of magnesium hydroxide divide by molar mass kan. Tapi kita sekarang bukan nak kira mole sebab kita dah tahu dah mole dia. Kita nak kira mass. And then finally mass of magnesium hydroxide equals to mole of magnesium hydroxide times dengan molar mass of magnesium hydroxide. You solve for this you akan dapat jawapan dia adalah 6.82 grams kelas. So that is the mass of magnesium hydroxide produced. Okay. Anyone ada apa-apa ke nak respon tentang this question? Okay. You nampak tak? Kimia ni walaupun dia tak ada essay, soalan essay. Tapi sebenarnya cara you jawab itu, okay, dia dah macam you write an essay lah. Tetapi dalam bentuk chemistry. Ah, ha, faham tak? Jadi sebab lah eh, kelas ni eh, bila you nak jawab soalan-soalan macam ni, jangan terlalu uh, saya tahu ada some student dia suka kira tu dengan sangat ringkas. Kadang takut apa tahu? Saya kadang bila pemeriksa baca you punya jawapan, dia tak faham. Okay so kalau boleh biar you punya flow of you punya answers itu nampak uh, presentable, uh, readable kan dan understandable. Ada ke perkataan understandable? Okay so maksudnya boleh faham kan. Sebab tu bila sebab tu saya galakkan, you cuba buat macam ni lah. Maksudnya elakkan uh, just guna numbers sahaja. T Tulis lah. Kan saya, saya suruh dalam kelas sebelum, -sebelum ni pun masa kita saya ajar you all chapter 1 kan. Saya akan ajar you all macam ni kan. One mole of magnesium chloride react with berapa therefore kalau ini berapa dapat berapa kan. So cuba biasakan jawab macam itu. So at least bila you write the answers orang baca pemeriksa lah dalam this case kan. Baca you punya jawapan dia akan lebih nampak dengan jelas apa yang you tulis. Okay, instead of just numbers sahaja. Okay, kelas eh? So I think that uh, concludes untuk kita punya discussion untuk question one ataupun untuk chapter one. Okay and let's say kalau you all masih lagi ada problem dengan chapter one ni tak apa, nanti you boleh PM saya personally lah uh, uh, lepas ni eh ataupun sepanjang study week ni lah atau revision week ni. Okay, so kita dah habis untuk question number one. Kita teruskan dengan the next question. Question two plus. Alright, so kita tengok eh. Untuk uh, soalan nombor dua ni. Okay, ha, dah lama tak jumpa benda ni kan. Uh, line spectrum. Dah lama tak tak tengok benda ni. Okay, so kita ada apa kat sini? Kita visible region is shown in the following diagram. Okay, First, name the series of the line spectrum. Ha, series tu apa? Yang five series tu lah. Remember, Balmer, uh, Lyman, Balmer, Passion, Bracket, Fund tu kan? Ha, mana satu kan? And then, sketch an energy level diagram of a hydrogen atom for the formation of line X. Nampak? Dia nak line X. Okay, lepas tu, calculate the wavelength corresponding to line X. And lastly, determine the energy involved in 2A3. Apa maksud energy involved ni? Maksudnya dia minta you kira E lah. Kan nilai E dia berapa? Okay kelas eh. Right so now let's look at this uh, line spectrum. Okay ingat lagi tak you all macam mana nak baca line spectrum ni? Okay so firstly kita kena tengok apa dengan line spectrum ni kelas. Okay kita kena tengok apa dulu? Kita kena cari apa? If kita kena, uh, kita no kita kena look for the two lines di mana gap dia besar kan the biggest gap okey ataupun dia punya jarak itu jauh okey kenapa saya kata kita kena cari yang dua yang jauh ni dulu sebab this two lines ni dia akan represent the first two lines of the spectrum the first two line jadi in this case sekarang yang mana paling jauh ni kan dua ni kan ni nampak dia punya gap dia besar kan dua ni apa maksud dia? Maksudnya ini adalah first line. So ini adalah second line. Ha, ini third, ini fourth, ini fifth. Nampak tak? So ini first line, second line. So faham eh semua orang kan? Ha, sebab tu kita kena tengok dulu. Sebab apa, sebab apa saya highlightkan kepada ni tau? Sebab kadang-kadang ada soalan dia akan bagi terbalik. Dia akan bagi macam ni kelas. Macam ni for example eh. Ha, macam ni. Nampak tak? Ha, kali ni mana first. Ha, ini first lah, ini first, ini second line. Ha, sebab tu kita kena hati-hati dengan the line spectrum given. Okay, so semua orang clear eh. Right, and then soalan yang pertama, name the series of the line spectrum. Okay, betul. Kalau ikut dekat sini, kita tak tahu first line ni transition daripada mana ke mana, second daripada mana kita tak tahu kan. Tapi apa clue dia dekat sini, class? What is the, what was the given clue dekat sini? Hidden clue dekat sini? Untuk Yes Nampak ni Dekat atas ni Dekat soalan ni kelas In the visible region Nampak Visible region Kan you dah belajar The only series Yang berada dalam range Visible region ni apa ha, Yes Balma je Balma Only balma sahaja Dalam visible region Sebab itulah in this case Okay Untuk soalan yang pertama itu Jawapan ni adalah Balmer series. Okay, Balmer series. Okay, simple je. Itu je jawapan. Satu markah je lah kalau biasa kalau macam ni kan. Sebab dia bagi nama sahaja kan. Okay, cuma. Haha, cuma. When it comes to nama-nama uh, khas ni kelas ataupun nama-nama orang ni, please write it correctly. You salah spelling, even you tertinggal satu huruf ke, <laughs> uh, ataupun bunyi dia jadi lain ke, Kan, contohnya Balmer you tulis Balmer for example B O L M E R salah eh ha, salah sebab itu nama orang lain jadi be careful dengan nama-nama khas ini kan you all ada banyak kan nama-nama yang you jumpa dalam this chemistry kan, SK015 ni sebab tu selalu bila saya ajar you all, you, you ingat tak saya akan tunjukkan siapa dia saya akan ceritakan siapa orang itu uh, macam kadang-kadang saya akan tunjukkan muka dia macam mana supaya bila you you tu you, you, you akan hargai, bila hargai you akan tahu dia jadi masalah bila you tak appreciate, itu yang you main tulis je jadi ingat ni kalau macam ni, kalau you salah tulis nama dia salah tau Okay, so that's why untuk nama-nama khas ni macam Balmer, apa lagi, you ada Boyles kan, Boyles, you ada Charles uh, Itu okay lagi, senang sikit kan, contoh macam Apa, yang eh, susah sikit Henderson Hasselbach ha. Ingat lagi tak, macam nak tulis Henderson Hasselbach Kan, berapa S, berapa A, berapa E dalam nama dia tu uh, Okay, so nama-nama khas ni kelas, please Okay, sila alert sikit Eh, sila alert dengan nama-nama uh, yang khas ni. Okey. Jadi ini jawapan dia lah eh Balmer series. Okey, so teruskan. Seterusnya, sketch an energy level diagram. Nampak? Energy level diagram of a hydrogen atom for the formation of line X. Okey, sekarang kita tengok kan line X tadi adalah apa? Second line kan. Dia adalah second line of Balmer Okay, second line of Balmer series. Okay, you all pun dah tahu kan? Balmer series and final berapa kelas? Balmer series, come on. And final berapa? Two. Yes, and final dua. Jadi kalau untuk formation of this second line and initial berapa? Second line. Ha. <laughs> tak lupa ke? Ha. Kalau first line daripada mana? 3 to 2. Kan wow. elektron ah tra ha, elektron, elektron transit daripada 3 ke 2. Yes, you akan dapat that is the first line. So kalau betul lah you cakap 4 tadi kan? Ah ha, betul lah daripada 4 to 2. Yes, itu yang akan hasilkan the second line of Balmer series. Cuma soalannya sekarang dia minta you tunjukkan energy level diagram. Bukan line spectrum, energy level diagram. Okay kita ulang balik eh. So apa yang perlu ada bila you lukis energy level diagram? Okay, yang pertama mesti kena ada this y axis. Okay, and then this y axis represent apa? Energy class. Eh, represent tenaga. So pastikan you label eh pada you punya axis itu energy level diagram labelkan. Bagaimana ada yang tak labelkan eh? Right. And then kita akan draw the energy levels lah. Okay, ingat lagi tak? Bila kita draw energy level, dia akan bermula dengan jarak dia jauh Okay, contohnya kita ada N1 dengan N2, yes, dia punya gap is big. Okay, gap dia besar. Okay, and then when it comes to N3, dia dah makin rapat and then N4 dia jadi makin rapat. Ingat, this is how you draw the energy levels. Eh? Bila, bila nak lukis energy level diagram. Jangan buat dia sama besar je. Dia punya jarak sama tak boleh. Salah. Okay, ingat first dengan second, pastikan gap dia besar. Paling besar. Okey, lepas tu baru kita makin rapat, makin rapat, makin rapat. Okey, jadi sekarang ni kita nak tunjukkan apa? Kita nak tunjukkan formation of line X. Kan, dan kita tahu macam mana line X ni terbentuk apabila elektron falls from fourth energy level to energy level. Okey, so macam mana kita nak buat? Sini je, sini je kelas. Just buat arrow ke bawah saja. Ingat arrow mesti ke bawah eh, bukan arrow ke atas. Sebab elektron jatuh kan daripada fourth okay to second energy level. Okay jadi inilah dia yang dikatakan uh, electron transition that produces line X tadi. Ataupun that produces the second line of Balmer series. Right and then soalan ni minta apa? You explain kan jadi you kena buat sedikit explanation lah dekat bawah selepas you dah lukis this diagram. Okay, cerita, just, cerita, uh, just cerita benda simple saja. Just bagi tahu saja. Sekarang kita tahu uh, elektron itu falls daripada mana? Daripada fourth energy level to second energy level. And when this electron falls, apa berlaku? Dia akan release suatu quantized energy in the form of light. Ataupun yang kita sebut sebagai apa? Apa istilah cahaya itu? Ingat lagi tak? Kita panggil apa? Photon. Yes, foton. Nampak? Kan dia akan dia akan release foton. Dan since foton ini adalah suatu bentuk cahaya dan kita tahu every cahaya okey, uh, ada adalah uh, lightnya light ini adalah wave kan, gelombang. Dan bila dia adalah gelombang, dia akan ada dia punya own specific wavelength. Kan? Dan itulah yang terhasilnya this line X class. Okay, tak apa. Yang penting kat sini, uh, actually you tak perlu nak ikut exactly macam mana yang saya saya tunjukkan kat you all. Inilah, dia punya explanation. Yang penting point dia mesti ada first you kena bagi tahu elektron itu jatuh daripada mana ke mana. Dan apa jadi bila dia jatuh? Uh, dia bebaskan foton kan? Dan foton adalah cahaya. And kena ingat line spectrum mesti ada specific wavelength. So itulah yang akan menghasilkan this uh, apa ni? line spectrum of X tadi eh, yang akan menghasilkan garisan X tadi. Okay, so ini untuk the second question. Okay, right. Next, calculate the wavelength corresponding to line X. Okay, so sekarang kita nak kira wavelength ataupun lam, lambda. Okay, so ini pun ada banyak cara lah. Tapi yang saya rasa the best way is kita akan gunakan apa? Ingat lagi tak apa nama equation tu? what is equation yang kita boleh guna untuk kira wavelength? Ha, class. Anyone? Rydberg's equation. Yes, good. Kita akan gunakan Rydberg equation class. Macam mana Rydberg equation? Ini dia. Okay, 1 over lambda equals to RH, right? Times 1 over n1 squared minus 1 over n2 squared dengan syarat n1 must be less than n2. Okay, kenapa n1 mesti less than n2? Sebab kalau n1 lagi besar, you akan dapat wavelength negatif nanti kan? So that's why the wavelength mesti always positif. Sebab tu n1 mesti kena less than n2. Okay, dah ingat eh? So this equation, ini yang kita sebut sebagai Rydberg equation class. Ini pun sangat hati-hati eh, bila you menuliskan nama dia ni. Okay, R Y D B E R G eh, Rydberg equation. So this is Rydberg equation. Okay, so using this equation, kita akan gunakan eh, untuk nak kira this wavelength. So then you masukkan the values. Right, untuk Rydberg uh, constant, ini tak ada masalah. You boleh dapatkan sahaja daripada Actually dalam soalan nanti you akan dibekalkan eh, Class eh. So kalau you tengok pada soalan yang saya share tu, Okay. Uh, ni. Okay. Ha, dekat sini ada ni. Here class. Okay. Dia ada bagi kat situ eh. Rydberg constant. Okay. Kita akan gunakan the given Rydberg constant. Cuma dia ada dua, two, values kan. Sebab Rydberg constant ni ada dua, dua nilai kan. Kita akan gunakan the one yang ada unit per meter. Ha, kenapa per meter? Sebab kita nak kira wavelength bila kita nak gunakan yang unit joules tu, itu kalau you guna formula yang satu lagi, yang delta E. delta E, yes. Kita akan gunakan the one with uh, the joule unit. Sebab apa saya highlightkan benda ni? Sebab kadang ada student tersalah tau. Dia tersalah guna constant. Contohnya dekat soalan ini, dia gunakan yang unit joule. Salah lah. Eh, tak boleh. Sebab itu untuk kira delta E. Sebab itulah eh, berkali-kali eh, even hari ni pun saya ulang-ulang lagi benda ni, jangan lupakan unit sebab bila you tak masukkan unit itu yang sedap je dia, dia kira kan jadi kelas eh okay. please kan okay uh, masukkan unit kan at least you tak buat kesilapan yang macam ni eh okay. right and then uh, you gantikan n1 dengan n2 Okay, kali ni kenapa N1 is 2, kenapa N2 is 4? Okay, kalau you tengok pada initial, betul. N initial 4. Kan, N final 2. Ingat ini initial final. Ini kita guna bila? Ini especially kita akan guna bila kita nak kira delta E. Kita akan gunakan initial final kan dalam equation. Tapi dalam Rydberg equation, kita akan gunakan N1, N2. Dan kita tahu sekarang ni N1 must be less than N2. Jadi in this case, N1 is 2, N2 is 4. Ha, okay, sebab tu kita dapat macam ni. 1 eh? over 2 squared minus 1 over 4 squared. And then you solve for this. You akan dapat Okay. Uh, tapi bila you kira tu, kena hati tahu. Kelas ni, eh, kita akan dapat 1 over lambda. Uh, lepas you dapat 1 over lambda, and then baru you inverse kan dia, and finally you akan dapat the lambda ataupun the wavelength yang uh, merujuk kepada line X. Eh. So this is the answer. Okay, 4.86 times 10 to the power of negative 7 meter. Okay, unit sekali lagi. Kelas unit, jangan lupa. Okay, Jawapan akhir kalau tak ada unit kelas salah. Okay, salah. Even nilai betul tak ada unit salah. Eh, so hati-hati. Alright, kita teruskan eh. Kita teruskan seterusnya. Okay, so uh, question 4 ataupun last untuk uh, question number 2A ni. 2A4. Determine the energy involved in 2A3 class. Okay, so here yang saya rasa lah eh, paling senang kita gunakan formula ni lah. Nah, e equals to hc over lambda. Actually kalau you tak nak guna formula ni, you boleh gunakan yang formula delta E pun boleh juga. Okay? Uh, cuma itu dia agak panjang sikit lah. Okay, so in this case saya rasa it's better kita gunakan this formula eh. E equals to hc over lambda. Di mana what, what is h? So h adalah Planck's constant c speed of light and wavelength ialah yang kita kira tadi. Okay, yang kita calculate just now eh, dalam soalan nombor tiga tadi kan. Okay, and then you substitute into this equation. Okay, so nampak tak? Planck constant, you darabkan dengan speed of light. Okay, and then kita bahagikan dengan the wavelength. So you solve for this class, you akan dapat 4.1 times 10 to the power of negative 19 joule. Okay, Walaupun you nampak dekat sini dia punya nilai energi tu positif kan Tapi jangan salah faham eh Posit, uh, dia bukan positif actually nilai dia should be negatif Kenapa because electron tu false bila electron tu false maksudnya Energy release ataupun apa istilah lain ataupun energy is Emitted sebenarnya ha, sebab itulah uh, sebab kita guna formula ni tau Kalau kita guna formula ni yes you akan dapat always nilai itulah positif tapi kalau you guna delta E punya formula Okay. Uh, itu you akan dapat sama ada negatif ataupun positif bergantung kepada initial final dia ah ha, sebenarnya soalan ni ada ada dua caralah you nak gunakan this equation pun boleh you nak gunakan the second equation pun boleh cuma saya advise kalau you guna this equation dekat jawapan akhir tu nanti you buat dalam kurungan you just mention energy released ataupun energy emitted ataupun kalau absorb bagi tahu energy absorb ha, tapi kalau delta E tak perlulah sebab kita dah tahu dah kita kena dapat negatif ataupun positif kan itu dah memberikan maksud dia okay so that's it uh, untuk Yes. It's a question ask, find the amount of energy. So amount of energy we need to put negative if it is released or not. Ah, uh, so in this case, ah, uh, both are acceptable. Okay, ah, you nak letak negatif pun it's okay, you tak letak negatif pun it's okay. Okay, sebab soalan pun just kalau you baca pada soalan kata determine the energy involved saja, tenaga saja yang terlibat kan. Unless kalau dia kata uh, determine whether energy is released ataupun emit uh, ataupun absorb, ah uh, itu you kena specific lah. Nah uh, itu kena ada, negatif positif tu kena ada. Ini maksudnya dia just nak dia just nak dia punya magnitude sajalah sebenarnya, dia nak nilai itu saja. Okay, right, kita teruskan. Untuk the next To be Okay the last question eh Untuk uh, soalan nombor 2 ni Okay Describe the anomalous electronic configuration Of chromium Atom Anomalous electronic Configuration class. You uh, familiar kan uh, Sebab you dah pernah buat ni sebenarnya baik ini kan soalan tutorial you all Perasan tak? Okay see uh, Itulah Kan, kalau you buat latihan, you dah biasa, you tak ada masalah sebenarnya. Okay, nampak? Describe the anomalous electronic configuration of chromium atom. Okay, kan dalam syllabus you all, you belajar ada dua sahaja atoms kan? There are two atoms yang mana dia punya configuration do not obey ataupun do not follow Aufbau principle. What are those two? Selain daripada chromium. Satu lagi apa? Chromium N. Ha, plus, dah lupa, chromium dan uh. copper, yes, chromium and copper, ingat C and C lah, maksudnya dua-dua tu chromium copper, ha, this two, dia tak ikut afbau, okay, dia punya configuration ni kita katakan berlakunya anomaly, eh, berlakunya kejanggalan dia tidak follow afbau principle, okay kita cuba tengok, saya, saya cuba ulang balik lah benda ni, eh. ha, manalah tahu tahun lepas dia tanya pasal chromium, mana tahu tahun ni dia tanya pasal copper pula kan, who knows kan, kita tak tahu, okay, kita tengok eh ini macam ni. Uh, okay, kelas. What is the proton number of chromium? Nah, chromium berapa proton number? Okay, kalau tak ingat, tak apa. Tengoklah dekat table tu kan. Kan dalam soalan, kita soalan ni dah bagi kan. This table, see. Uh, the same table ni lah yang you guna dalam tutorial. Nampak, the same table ini juga dibekalkan dalam your exam class. Jadi kita tengok mana chromium. Chromium, chromium, chromium. Chromium C dia punya proton number is 24. Jadi sekarang kita tahu kelas eh Chromium okay dia punya Z is 24. Kan? Z is 24. So kalau kita, eh, ni kita cuba ulang kaji sedikit lah eh sebab kita pun tengah revision sekarang ni kan. So cuba kita tuliskan electron configuration of Chromium class. So now let's write the electron configuration. So kalau ikut pada Afbau apa dia punya electron configuration dia? Kita ada 1s2, 2s2, okay, 2p6, 3s2, 3p6, dan 4s2, 3d, berapa ni? Dia 10, 20, 3d4 kan? Betul? Okay, nampak? Ini kalau kita ikut afbau. Nampak tak? Kita tengok eh dia punya valence shell dia 4s 2 3d4. Kenapa kita fill 4s dulu? Kan according to Aufbau, 4s energy level ataupun 4s orbital okay ataupun uh, ni lah sub apa ni uh, subshell ni 4s ni dia punya tenaga dia adalah lebih rendah daripada 3d. That's why 4s is fill up first. Once 4s dah penuh baru dia akan fill 3D because 3D has higher energy than 4S kan? Ini apa yang you dah belajar dalam sebelum ni dalam chapter 2. Tetapi the actual configuration is not like this. Bukan 4S2, 3D4. Tapi berapa? 4S1, 3D5. Nampak tak? Inilah sebenarnya the actual configuration of chromium. Bukan 4S2, 3D4 instead 4S1, 3D5. Okay, ataupun kalau you all tak nampak dengan jelas, Okay. Cuba kita buat dalam bentuk uh, apa ni? Uh, orbital diagram tu. Okay. Nampak eh? Nampak? Kalau kita apply afbau principle so inilah dia. Ini kalau ikut afbau tau. Ini kalau kita follow afbau principle class. Okay. Tetapi the actual configuration class apa? Bukan 4S2 3D4 tapi 4S1 3D5. Okay, who knows why? Kenapa electron configuration of chromium does not follow Aufbau principle? Anyone wants to try? Kenapa dia tak Kalau tak seni itu tak hafal. Yes, betul. Okay, kalau dia ikut Aufbau apa berlaku? 3D orbital dia adalah partially filled. Yang lagi istilah dia partially filled kan kan dalam uh, orbital ni uh, dia ada dua saja stability sama ada fully fill penuh sepenuh-penuhnya eh fully fill ataupun separuh penuh half fill tapi kalau partially fill itu separa penuh beza eh separa dengan separuh separuh itu half separa ni apa separa ataupun partially ni apa bukan penuh bukan separuh Okay, bukan full bukan half uh, bukan uh, fully fill bukan uh, half fill itu adalah partially filled. Dan partially filled adalah tak stable. So bila tak stable, apa yang Chromium dia, dia akan buat, dia akan adjust. Kan dia akan cuba uh, untuk rearrange balik dia punya uh, taburan elektron dia. Jadi apa dia akan buat? Dia akan ambil one electron from 4s. Okay, dia akan ambil one electron from 4s and then dia akan masukkan dalam 3D. Okay, itu itulah apa yang berlaku sebenarnya kelas. Okay, maksud tadi kan asalnya macam ni kan dia ada satu elektron kat sini dia akan ambil satu yang daripada sini dia akan transfer masuk dalam empty orbital of 3d ni okey that's why kita akan dapat 4s1 3d 5 kenapa sebab inilah reason dia because uh, half fill 3D orbital tadi akan memberikan chromium atom tadi more stability class. So ingat ni eh, atom ni bila sesuatu itu adalah more stable dia akan go for that ha, dia akan pergi kepada benda yang lebih lebih stable Okay, berbanding dengan tak stable Okay, dah ingat eh dia hanya berlaku dekat ini yang you belajar tau sebenarnya ada lagi atom-atom lain cuma syllabus you all you belajar untuk dua ni saja chromium copper ha, tapi jangan pula you ingat dua ni saja eh actually chromium pun uh, ada lagi eh, selain daripada chromium and copper class Okay, so itu saja untuk kita punya lesson hari ni. Okay, terima kasih semua. Okay, you, all, you guys are awesome hari ni. Eh, sanggup spend masa pagi-pagi ni. Okay, insyaAllah kita jumpa lagi esok eh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, have a nice day. Okay, thank you. Stay home, thank stay safe. Sure. Bye. Bye. Terima kasih. Okay, sama-sama. Thank you, sir. Welcome. Thank Welcome. you, sir. Thank you, sir. Sama-sama. Thank you, sir. Okay.